berhubung dengan masalah selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ada juga yang berhubung dengan masalah menyakiti Allah dan menyakiti Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, yang termasuk daripada dosa besar kerana Allah Ta'ala sebut mereka itu akan dilaknat oleh Allah Ta'ala dan disediakan azab yang cukup menghina di hari akhirat esok. Dan juga ayat berhubung dengan menyakiti, buat menyakiti kepada orang mukmin, sama ada mukmin lelaki dan juga perempuan, kerana itu juga dibilang dosa yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ayat ni selalu kita duk dengar lah, terutamanya hari Jumaat. Tok khatib baca khutbah, biasanya bacalah ayat ni. Jadi makna dianya, inna Allah, sesungguhnya Allah Ta'ala, wa malaikatahu dan malaikatnya, yusalluna 'alan nabi, berselawat ke atas Nabi. Allah Ta'ala wayak, kata Allah Ta'ala, dan malaikat dia selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini di antaranya ulama tafsir sebut kata nak tambih, nak wayak kata sepenuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di segi kamal dia, juga di sudut darajat dia yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pekat dia tinggi di sisi Allah Ta'ala dan di sisi makhluk-makhluk dia, kerana Nabi ini di antara makhluk yang paling mulia. Maka tu hewayatlah kata Allah Ta'ala dan malaikatnya selawat ke atas Nabi. Selawat Allah Ta'ala ni mana Allah Ta'ala puji. Ulama kata selawat Allah Ta'ala ni Allah Ta'ala puji ke Nabi dia, puji dakpe malaikat-malaikat dia, Allah Ta'ala puji Nabi. Masya Allah. Tu menunjuk kata Allah Ta'ala tu kasih, Allah Ta'ala kasih pada Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Malaikat pula selawat tu, makna selawat malaikat, puji juga, puji juga. Dan ada juga makna selawat malaikat ni kata berdoa, istighfar kepada Nabi SAW. Mana kata Allah dan malaikat selawat kepada Nabi, Tuhan puji, puji Nabi tak payah malaikat-malaikat dia. Masya Allah. Malaikat pula puji kepada Nabi Muhammad, malaikat juga berdoa molek ke Nabi Muhammad. Itu panggil selawat. Habis itu, kemudian Allah Ta'ala panggil kita orang beriman ni, ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Hak ni dia panggil, Tuhan suruh, Tuhan panggil, panggil kita orang beriman ni. Lepas tu hai suruh, sallu, selawatlah kamu alaih, ke atasnya, ke atas Nabi itu. Wasallimu, namuhi salam katik ke dia. Untuk nak apa? Ambil contoh Allah Ta'ala dan malaikat. Karena tu hai wayak tu, Allah Ta'ala malaikat dia selawat. Buatmu orang berimanmu, ambil contoh lah dengan tu hai. Dengan tu hai pun selawat, malaikat pun selawat, orang beriman ni selawat atik lah ke atas Nabi tu. Dia panggil iktidaan, dia panggil ambil contoh, ambil contoh daripada Allah Ta'ala. Contoh billahi wa malaikatihi. Satu segi makna kita selawat ke Nabi ni kerana Tuhan selawat, malaikat selawat, ambil contoh situ. Satu sudutnya kerana Nabi ni hak-hak dia ke atas kita orang beriman ni banyak sangat. Hak ke atas kita orang beriman ni
terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam tu banyak sangat. Yang nak menunjuk kata iman kita molek, nak menunjuk kata kita ni besar kepada Nabi, kasih ke Nabi, memelia ke Nabi. Itu faedah selawat. Dan selawat ni faedah dia banyaklah kalau kita tengok pada hadis-hadis Nabi tu banyak wayak kelbaya selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak hadis kita duk dengar. Nabi kata bakhil, orang tak selawat kalau sebut nama dia, kita tak selawat, bakhil. Patut selawat sekali, kita selawat sekali, Allah Taala selawat 10 kali. Masya-Allah. Tuhan selawat 10 kali pada kita pula dah. Masya-Allah, tu kelebihan selawat. Pas selawat lagu mana? Sahabat kata saleh tu tahu dah. Selawat lagu mana kita nak selawat lagu mana? Nabi ajarlah selawat-selawat, lafaz-lafaz selawat tu. Hak paling molek sekali hak kita selawat dalam semaya tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Sirah-sirah selawat tu ada. Adalah banyak-banyak sirah, banyak-banyak lafaz. Tapi hak semolek ni hak Nabi ajar, terutamanya hak kita baca dalam semaya tu, hak tu hak molek sekali. Selawatlah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hengalkan selawat ni satu benda wajib dalam semaya. Tak itu kan? Selawat ni wajib, diwajibkan kita baca dalam semaya kita insya-Allah taala. Wallahu taala alam. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا الله
الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الحمد لله satu kata ayat yang kita dapat baca saat ini kita dapat tahu tentang masalah kewajipan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni berselawat ke atas Nabi. Kalau kita buat soalan kata kenapa kita berselawat? Maka salah satu jawapannya kata Allah Taala selawat ke Nabi. Malaikat selawat ke Nabi. Allah Taala suruh kita orang beriman ni selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faedah dia banyak. Di antaranya orang panggil kita balah kerana hak Nabi tu banyak sangat ke atas kita orang beriman ni. Dan juga kita apa nama ni nak kelebihan-kelebihan. Di antaranya Tuhan sapu dosa, Tuhan akak darajat kita. Tuhan sapu dosa, Tuhan akak darajat kita orang yang selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita memulia kepada Nabi. Kita mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita selawatlah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis itu masalah selawat ke Nabi. Ayat sambungnya yang kita baca tadi itu Allah Taala kata innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulah. Sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah Taala dan rasulnya. Allah menyakiti kepada Allah, kepada Rasul. Subhanallah. Hak ni Tuhan nak larang lah. Tuhan larang takwi kita ni menyakiti. Padahal Allah Ta'ala tu ya bersifat dengan sifat sepenuh, tak ada siapa dia boleh buat mudarat dia. Tapi Tuhan larang juga. Tuhan larang juga. Hingga siapa wayak kata orang menyakiti ke Allah, menyakiti kepada Rasul ni, Tuhan laknat. Innal ladzina yu'zuna Allah, sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah wa rasulahu dan rasulnya, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah Taala laknat mereka itu. Allah Taala laknat akan mereka itu di dunia dan di akhirat. Jadi menyakiti ini meliputi menyakiti dengan perkataan dan perbuatan. Balah mana rupanya? Menyupah. Menyupah maki. Menyupah maki atau buat satu pekerjaan yang menunjuk kata kita tu pelekeh. Pelekeh kududuk ke Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Pelekeh menghinakan kepada agama Allah, agama Rasul tu masuk dalam itu. Masuk daripada kita tu menyakiti. Maka akibat daripada seseorang tu menyakiti Allah, menyakiti Rasul tu, Allah Taala laknat. La'anahumullahu fid dunya. Mula-mula sekali dunia tu Tuhan laknat dah. Makna laknat sini Allah Taala pejauhkan mereka itu daripada rahmat dia. Itulah anak. Allah Ta'ala menjauhkan mereka itu daripada rahmatnya. Lepas tu dalam hukumnya, dalam hukumnya kerajaan Islam ni, orang ni bawa kepada jadi murtad tu baik pada agama. Karena menyakiti ni. Karena hidup pelekeh pada agama ni. Sebab tu hukumnya dia berat. Hukum mega apa? Macam kata orang maki pada Rasul ni. Berat hukum media hukum ni. Dalam kajian Islam, bunuh.
Tapi hok ni mana kerja kerja lah. Noh ya kata berat tu dalam dunia. Pa akhirat esok berat lagi. Lalu Tuhan kata la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, dan di akhirat esok Allah Taala laknat. Lepas tu Tuhan kata lagi wa'adda lahum azaban muhina, dan Allah Taala sediakan bagi mereka itu akan azab yang muhina, yang amat hina sekali. Azab nah di atas amalan perbuatan yang uduh karuk di atas dunia tu, kerana menyakiti Allah, menyakiti Rasul. Sebab tu azab dia berat. Subhanallah. Habis itu. Kemudian Allah Taala kata lagi ayat kita baca tadi, wallazina yu'zunal mu'minina wal mu'minat. Dan orang-orang yang menyakiti orang mukmin, lelaki dan perempuan. Tengok. Tuhan tak wui juga. Allah, menyakiti Allah, menyakiti Rasul tu cerak dah. Buat menyakiti kepada orang mukmin tak boleh juga. Tuhan larang juga. Tuhan kata wallazina yu'zunal mu'minina wal mu'minat, dan orang-orang yang menyakiti orang mukmin lelaki dan perempuan, bighairi maktasabu. Bighairi maktasabu ni makna bukan buku lah, tak ada buat salah apa. Menyakiti dengan orang panggil orang tu orang mukmin lelaki perempuan, tak ada buat salah apa. Bukan buku, tak ada buku lah kita nak hidup menyakiti dia tu. Dia tak ada buat jenayah apa pun. Tak ada buat usaha buruk apa pun. Data-data orang ni buat menyakiti ke dia. Tu mana bighairi maktasabu. Bighairi maktasabu. Mana kata bighairi jinayat minhum, tak ada salah apa daripada mereka itu yang jadi sebab kena gitu buat nyanyi ke dia tu. Maka siapa-siapa dia buat lagu tu, faqadih tamalu buhtanan wa ismam mubina. Allah Ta'ala kata, maka sungguhnya mereka itu kena tanggunglah di atas belakang mereka itu kudus to'e dan dosa yang nyata sekali. Kerana ni kehormatan. Tuhewi kehormatan, tuhewi kiat kepada orang mukmin ni. Ya ada kiat di sisi Allah Ta'ala. Ada kemuliaan, ada kehormatan di sisi Allah. Tiba-tiba orang ni buat mudah-mudah hidup menyakiti. Menyakiti peseng darah, bunuh. Dan menyakiti peseng rapah harta, menyakiti peseng caci maki menikah. Tu semua tu masuk dalam menyakiti. Kan Nabi kata darah dia tu, kehormatan dia, harta dia tu harre ke atas kamu. Nampak tu? Ayat Allah Subhanahu Wa Taala sebagai mukadimah pengajian kita pada malam ni. Kita ambil pengajaran katanya. Satu, kita disuruh selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dilarang, Allah Taala larang takwil kita buat apa-apa, kata apa-apa peseng menyakiti ke Allah, menyakiti ke Rasulullah. Jangan waktu. Karena dosanya besar. Yang tiganya kita juga dilarang. Orang mukmin ni dilarang kita buat menyakiti kepada orang mukmin. Tak ada kira orang mukmin lelaki atau perempuan. Karena itu juga termasuk daripada amalan yang berdosa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Saudara yang saya hormati sekalian, saya nak sambung hadis-hadis yang ada hubung kait dengan ayat Quran yang kita ambil sana. Kita ada ayat sok modah kata agama ni, syariat Allah Subhanahu Wa Taala yang kita ditutup supaya kita belajar mengaji ni untuk kita buat amal. Agama kita ni, agama Allah Taala ni hok melalui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mari menyapa kepada kita ni. Agama peseng cukup lengkap pada setiap bucu hidup kita, cawengeh hidup kita. Ni agama hok kita beriman.
daripada sudut akidah pegengi, daripada sudut ibadat yang kita kena buat, daripada sudut PA ataupun kita panggil perangai akhlak, cukup lengkap. Nah, maka nah, sebagai contohnya nah, hadis-hadis yang kita nak baca malam ni, nah, salah satu daripadanya hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi katakan, "Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Hadis rawahul Bukhari dalam kitab Al-Adabil Mufrad dan Imam Ahmad dan Al-Baihaqi. Nabi katakan, "Sesungguhnya aku ni dibangkit." Makna kata Allah Taala hatta aku mari ni, aku ni diutus mari, dihantar mari ni li utammima, untuk nak menyempurnakan makarimal akhlak, mana akhlak-akhlak yang mulia. Masya-Allah. Masya-Allah. Tuhan apa nama Nabi wayak. Tuhan hantar dia mari nak sempurna. Hak mana dok tak sempurna lagi, terutamanya dibucu hak sakok pak dengan akhlak-akhlak ni Nabi mari wak wis sempurna. Ha, mari buat wi sepenuh. Ha, daripada hadis ni ni mengajarkan kita supaya kita jadi orang akhlak, orang muslim, orang mukmin peseng mana? Peseng berakhlak tinggi, peseng berakhlak besar, akhlak mulia. Nah, masuk setiap perkara yang berkait dengan akhlak lah. Nah, habis. Ha, mana kata hadis ni ni menyerukan kita supaya kita berakhlak mulia dan melarikan kita daripada akhlak yang buruk. Satu. Ha. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni hadis yang kedua. Nak ayat apa? Nak ayat kata kita kena mengelak daripada akhlak-akhlak hak tak molek, hak dilarang. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda katakan, "Sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun." Hadis sahih. Muttafaq alaih. Apa makna ni? Sibabu makna maki. Ha, maki. Maki kepada orang muslim ni Nabi kata fusuq ialah amalan fasik. Ha, ini kena beringat. Kelimah maki ni, amalan maki ni Nabi tak ada ajar. So kita jadi orang maki. Maki sama orang Islam ni Nabi bila daripada amalan fasik. Fusukun. Ha. Ha, hadis ni nak ayat apa ni? Nak mengajar hak kita dengan orang Islam. Lalu dibila fasik, fusuk. Apa makna fasik? Fasik-fasik ni ulama kata keluar tu baik daripada taat ke Allah. Berdosa lah. Tu panggil fasik. Kalau gitu, jangan kita duk ajar diri kita, we pesen suka maki. Suka maki, jangan. Kena beringat. Beringat. Kalau kita nak jadi orang mukmin hak molek, hak sempurna, akhlak molek, hak Nabi kata ni, ya kena hatta mari untuk nak baiki akhlak, untuk nak menyempurnakan akhlak, maka salah satu akhlak yang dilarang bagi kita orang mukminnya iaitu larang tak boleh maki sama saudara kita. Maki itu Nabi bila daripada fasik. Wa qitaluhu kufrun. Dan bunuh orang Islam itu kufur. Apa makna kufur sini? Beringat. Bunuh orang Islam ni Nabi bila daripada kufur. Kufur ni dua. Satu kufurnya, kufur yang mengeluarkan seorang daripada Islam. Keluar tumbik pada agama. Tu kufur. Satu kufur tu, kufur yang tak mengeluarkan daripada agama. Dia panggil kufur kecil. Ah, maka kufur saat ni dua. Orang bunuh orang Islam ni kufur, Nabi kata, ia boleh jadi kufur yang mengeluarkan seorang daripada agama, boleh juga. Bila tu?
bila dia bunuh sa'ning sekali dengan dia i'tikad kata halal darah. Karena pada asalnya darah ni haram. Darah orang mukmin ni kalau tak ada buku apa-apa haram darah dia. Tiba-tiba kalau ada seorang tu bunuh saudara sekali dengan dia i'tikad kata halal darah. Mana kata dia pahala benda haram. Kalau lagu tu tu jadi kok keluar tubik pada agama. Nampak tu? Tapi kalau dia tak ada i'tikad kata halal, maka hak tu tak keluar daripada agama. Tak tubik pada agama. Tapi bakpo Nabi gib kecek kata kufur, nak royak kata dosa besar sangat. Walaupun bunuh orang Islam tu tak keluar pada agama sekalipun, apabila dia tak ada pahala darah, hak tu hai pahre, tapi nak royak kata dosa bunuh orang tu besar. Hengo Nabi kecek dengan kelimah kufur. Nak royak kata nak royak kata berat sangatnya. Amale sak ni. Nah, amale sak ni. Aning salah satu daripada benda yang kita kena jauhi. Nah. Benda yang kita kena beringat. Termasuklah dengan ayat-ayat yang kita baca tadi takwi Allah Taala larang takwi kita menyakiti orang mukmin tu. Nah, sebab tu mari hadis sat ni tu sibabul muslim fusuk. Kalau kita maki tu makna kata kita menyakiti. Qital makna bunuh dia tu juga menyakiti. Nah. Nah. Apa tu? Subhanallah. Kalau gitu maki dan bunuh orang Islam ni daripada maksiat yang dilarangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang perlu kita mengelak. Hadis yang ketiga. An Abi Dzar radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Nabi kata la yarmi rajulun rajulan bil fisqi awil kufri illa irtaddat alaihi illam yakun sahibuhu kadzali. Nabi kata hadis sahih Bukhari juga. La yarmi rajulun rajulan, tidak melata seorang lelaki akan seorang lelaki. Lata ni tuduh, kata itulah. Bil fisqi, dengan fasik. Mana seorang itu ya kata ke seorang itu kata fasik. Bahasa fasik mu ni. Nauzubillah min zalik. Ya kata lagu tu. Tuduh lagu tu. Nah, awil kufri ataupun tuduh dengan kufur. Melontar kelimah tubik ni dengan kufur. Illartaddat alai. Kecuali kelimah saat ni hok dia lontar tubik tu kembali ke atasnya. Klik kok ni pula. Bila tu? Illam yakun sahibuhu kazalik. Kalau sahibuhu, kalau orang hok dia lontar tubik lah ni, tak ada jadi lagu tu sekali. Tak ada balah dia kata. Dia kata fasik. Orang yang kata tak ada fasik kali. Dia kata kelimah kufur. Orang tu tak ada kufur kali. Tu maknanya. Mana kelimah tu klik kat atasnya. Tu makna. Illa irtaddat alai. Klik kat atasnya, kat atas tuanya. Jadi ulama syarah kata, Nabi tu pahara ke atas seorang tu kata kepada orang lain. Saudara dia tu kata, ya fasik. Hei orang fasik. Hei orang kafir. Tak boleh kata lagu tu. Kalau orang tu bukan lagu tu. Kalau bukan lagu tu, maka klik kelimah tu kepada orang yang juga kata. Tu maksud hadis. Nah. Subhanallah. Apa hadis ni wui pengajarannya? Takwi kita tu mengkufurkan orang lain dengan tak ada sebab pada syarak. Jangan hidup gaduh kata kok orang ni kafir, orang ni kapo tak ni. Nah, tak ada birai di musawwirin syar'i dengan tak ada apa-apa ha? Apa nama ni jalan dalam agama jangan. Nah. Begitu juga orang hok melontarkan orang lain dengan fasik ataupun dengan kafir ni. Nah. Wa kana kama qal. Nah. Kalau sungguh tak apalah.
Nah. Ha. Kalau sungguh tak apalah. Kalau tak sungguh pun orang tu ya supa dengan hak dia tu lah. Lagu mana maksudnya? Seseorang tu kata orang ni fasik kita panggil. Ya fasik ataupun ya kafir. Orang saat ni tak ada hidup berubah dengan sebab perkata orang ni sekali. Kalau orang tu bukan fasik, ya dok jadi tak ada fasik situ. Kalau orang tak ada kafir, tak ada kafir situ. Bukan kata jadi berubah dengan sebab orang ni kata dok. Orang ni dok jadi orang mukmin. Tiba-tiba orang ni kata bahasa fasik ni jadi berubah turut kata ini. Dok. Ya dok balas dia tu. Bukan mana perkataan saat ni boleh ubah orang tu daripada jadi orang mu jadi fasik dengan sebab orang kata dak. Berubah jadi kafir dengan sebab orang kata kafir dak. Mana tak jadi fasik, tak jadi kafir dengan sebab orang kata. Dengan sebab orang kata. Tapi kelima tu klik pada tu kalau orang tu tak ada jadi fasik, tak ada jadi kafir. Supo dengan hak dia kata. Apa tu? Subhanallah. Itu di antara pengajaran. Hadis seterusnya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yanbaghi lisiddiqin an yakuna la'anan. Hadis sahih riwayat Muslim. Nabi katakan tak patut bagi orang siddiq. Siapa dia siddiq ni? Siddiq ni satu tamnai hak tinggi. Lepas pada tamnai Nabi ya, tamnai siddiq dipanggil. Sebab tu dalam ayat tu dalam surah An-Nisa tu faulaika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina wasiddiqina. Tu hai ayat pekat siddiq ni lepas pekat Nabi. Siapa dia siddiq? Orang benar. Lalu Nabi kata tak patut bagi orang siddiq ni an yakuna la'anan, bahawa dia jadi orang la'an, orang suka maki, orang suka melaknat. Suka melaknat. Mulut tu suka melaknat. Tak patut bagi orang siddiq. Bukan perangai orang siddiq hok suka melaknat. Ini kena beringat. Mana kata memperbanyakkan mulut kita daripada maki melaknat tu. Menafikan darajat orang siddiq. Tak boleh hadir orang siddiq kita. Nak panggil orang siddiq tak boleh. Kalau pesing suka maki, suka melaknat. Ini daripada akhlak ni. Kita nak tak jadi orang siddiq. Nak jadi orang benar, orang tamnai molek di sisi Allah Taala. Tak boleh bawa lah penyakit ni. Penyakit suka maki, penyakit suka melaknat ni. Bukan dia daripada siddiq, Nabi kata. Mana kata? Suka melaknat, banyak melaknat tu menafi kesempurnaan bagi darajat as-siddiq. Karena martabat ni, martabat siddiq ni kata, martabat hak lepas pada martabat Nabi SAW. Kalau gitu kita ada usaha nak menekak martabat kita pergi pada siddiq ni, jangan kita bawa perangai melaknat. Suka melaknat, memperbanyakkan melaknat. Subhanallah. Tu panggil la'an. Apa la'an? Kita duk kata la'an Allah, la'an Allah. Allah Ta'ala la'nak ke orang tu orang ni. Hak pasnya totok nama orang tu. Tak boleh. Nabi pun tak kata lah tu. Kalau Nabi melaknak ni, Nabi melaknak dengan sifat. Ada tuhai pun ya laknak orang zoling. Laknak wayak sifat. Tak ada totok tahu orang. Kena beringat. Kena beringat. Tu maksud dah. Subhanallah. Makna je, hadis ni ajar kita salah satu akhlaknya, beringatlah kita daripada mulut kita ni jadi beruh. Mudah kita maki, mudah kita melaknatkan orang. Jangan sama sekali. Subhanallah. Nak wayak apa? Wayak kata banyak daripada laknat tu
menafikan kesempurnaan iman. Iman kita tak sempurna kalau kita tak bawa perangai tu. Subhanallah. Nah. Hadis seterusnya an Abi Darda radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Nabi kata, "Innal la'anin la yakununa syufa'a wa la syuhada'a yaumal qiyamah." Hadis sahih rawah Muslim. Apa maksudnya? Nabi kata, "Innal la'anin," sesungguhnya orang hok banyak melaknat tu. Nah, la'anin makna banyak laknat. Banyak melaknat. Orang ini tak jadilah mereka itu syufa'a. Mana apa? Orang ni ulama kata orang banyak laknat ni laisa lahu manzilah indallahi ta'ala. Orang tak ada pekat molek di situ hai. Orang suka laknat, orang banyak melaknat ni. Nah, ulama kata wala tuqbal syafa'atuhum fid dunya. Kalau nak jadi orang wish syafa'at kat orang pun tak boleh. Nak jadi saksi pun tak boleh, orang suka melaknat ni tak boleh. Tak diterima. Kenapa? Karena orang nak jadi saksi ni kena orang adil. Orang adil ni mana orang molek, orang baik, orang ada kunatam. Orang suka mulut dia beruh dengan maki dengan melaknat ni, la tuqbal syafa'atuhum fid dunya li'annahum ghairu udul. Ulama kata karena mereka itu tak jadi orang adil dia panggil. Wasyahadatu la tuqbal illa minal adli. Dan syahadah saksi ni, biar kita nak ambil orang jadi saksi ni, ya tak boleh ambil orang fasik. Dia panggil orang tak adil. Subhanallah. Wala tuqbal syafa'atuhum fi ikhwanihim lidukhulil jannah. Dan tidak diterima syafa'at mereka itu pada saudara-saudara mereka itu untuk masuk syurga. Tuhan tak ambil buat kira ni. Tak boleh nak syafa'at. Tuhan tak terima syafa'at daripada orang ni. Subhanallah. Wala syahadatihim fil akhirah. Nak jadi saksi esok tak boleh juga. Wa aidan la tuqbal syafa'atuhum 'ala al-umam as-sabiqah. Nak jadi saksi esok tu nak syafa'at tak boleh juga kepada umat-umat dulu, kata rasul-rasul ni telah menyampaikan diri salah. Esok tu tak boleh. Tuhan tak buat kira. Mana apa? Mana kata tak ada pekat, tak ada martabat, tak ada darajat di sisi Allah. Orang yang suka melaknat. Ha ni buku jangan kita buat diri kita. Ni kita buat diri kita. Yang ingin buat diri kita peseng, kena jagalah. Jangan jadi orang suka melaknat. Jangan jadi orang yang suka memaki. Subhanallah. Ini daripada akhlak yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni ayat kata laknat ni daripada dosa besar. Haram laknat dan melaknat ni dah termasuk daripada kabairiz zunub. Nah, kabairiz zunub. Kalau kita duk dengar orang duk suka melaknat tu dah, jangan kita. Jangan kita. Belah dia mana suka apa, kita jangan. Orang mukmin ni kena berakhlak, jangan suka melaknat. Jangan suka melaknat. Nampak tu? Allah. Nah, siapa Nabi nafi daripada orang okay, sifat lagu ni daripada nak terima. Terima saksi daripada dia. Subhanallah. Nah. Nak ayat kata amalan ni amalan fasik. Dan nak ayat kata esok di akhirat esok tu orang mukmin ada boleh wish syafaat. Nah. Boleh syafaat. Masya-Allah. Syafaat kok molek boleh. Tapi orang nak syafa orang tak ni, orang mukmin hok molek, tak ada duk mati, tak ada duk melanak kat orang. Pas kita nak duk le kerik tu kok, kalau takut-takut nak boleh tolong saudara esok, kok jalan molek, kok syafa kok molek kok. Karena syafa ni boleh ke? Orang hok Tuhan izin itu. Syafa. Pas tu kalau kita
ada perangai lagu ni, lagu tak molek ni, orang panggil sit. Sit. Hak dalam nak syafaat tu tak ada. Ha, turut Nabi kata ni ya. Kata al-la'anin la yakun syafaat. Orang suka banyak melaknat ni, tak boleh jadi pemberi syafaat esok. Subhanallah. Ha, beringat. Ni satu duk. Satu benda yang kita kena beringat. Subhanallah. An Samurah ibni Jundub radhiyallahu anhu marfu'an. Nabi kata la tala'anu bila'natillah wala bighadabihi wala binnar. Rawahu Tirmizi wa Abu Daud wa Ahmad. Nah, Nabi kata la tala'anu, jangan melaknat. Setengah kamu akan setengah yang lain. Jangan. Mana kata Nabi beringat tak bagi kita hunalah. Kelimah ini wi tumbek daripada mulut kita. Wala tala la tala'anu bila'natillah. Ha, lagu mana kita kata la'anallah, kita kata kita tak leh, tak leh, tak leh. Kita kata Allah Taala laknat kemung ke atasmu ni, tak leh kata gitu. Tak leh kata. Wala tala'anu bila'natillah wala bighadabihi, dan tak leh juga kita kata Allah Taala murka ke atasmu ni, tak leh kata gitu. Tak leh bawa kelimah lagu tu. Nah, wala binnar, dan tak leh juga dengan neraka. Allah Taala masuk mula dengan neraka. Kata lagu tu Nabi lagi. Nabi lagi. Karena bukan hak kita. Bukan hak kita nak kata lagu tu. Ah ha, tu makna dia dah. Subhanallah. Mana kata lari daripada berdoa. Maksudnya lari daripada berdoa dengan laknat Allah, dengan marah Allah, dengan neraka. Karena benda tu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ha, ni kena beringat dah, kena patah. Kena patah. Sengaja saya bagi hadis-hadis ni ni. Nah. Karena salah satu daripada benda yang kita kena beringat, jaga diri kita. Karena di akhir zaman ni banyak benda-benda yang kita pandai-pandai mudah-mudah. Orang duk maki ke orang ke, orang duk melaknatkan orang, orang suka kata tuduh ke orang dengan benda bukan-bukan. Tu kita kena ingatlah. Sengaja buat orang ni untuk jaga diri kita. Hak dia mau suka nak maki. Oh ya, tak tahu jangan suka maki. Nabi tak ajar kita biasa maki. Nabi tak ajar kita biasa melaknat. Jaga kehormatan diri kita. Kui jadi mulia. Jaga akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa tu? Allah. Dan satu hadis lagi daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Nabi kata, "Ma min syai'in fil mizan asqalu min husnil khuluq. Wa inna Allah yubghidul fahish al bazi." Nabi kata, tidak ada suatu perkara lebih berat pada mizan. Mana mizan? Mizan ni timbang esok. Tak ada sesuatu yang lebih berat pada mizan, pada neraca esok, neraca hok nak timbang. Timbang amal esok. Tak ada benda yang lebih berat min husnil khuluq, Nabi kata, daripada elok perangai. Allah. Perangai molek ni, perangai baik ni, puya timai esok, dia boleh timai dengan kita tu berat. Mana perangai kita baca? Perangai moleknya tak pekecek huduh. Salah satu daripada pekecek huduhnya, pekecek melaknat, pekecek maki tu perangai huduh dia panggil. Perangai molek ya tak, ya ya tak buat benda lagu tu. Nampak tu? Ha. Lalu Nabi kata, tak ada perkara yang boleh memberatkan timbang esok lebih berat daripada perangai molek. Husnul khuluq ni, perangai molek ni, punya timbang esok dia berat. Waktu jadi kilo kita tu naik kilo. Bahasa kita. Timbang kok, oh, ada apa ni? Berat-berat tu. Berat timbang.
Subhanallah. Wa inna allaha yubridu, Nabi kata, sungguhnya Allah Ta'ala tu marah al-fahish al-bazi. Ha, panggil al-fahish ni. Fahish man orang keji. Al-bazi. Subhanallah. Ha, dia panggil fahish ni keji di segi percakapan, keji di segi perkataan. Ha, kecek huduh. Dia panggil fahish al-bazi. Kalau bahasa Thai panggil orang yap kai. Ha, yang ni. Ni perangai tak boleh. Nabi ingat. Nah. Keji di segi perkataan, keji di segi tutur kata. Allah Ta'ala marah, Nabi kata. Inna allaha yubrid. Sesungguhnya Allah Ta'ala marah. Subhanallah. Ini jaga akhlak deh. Hadis seterusnya daripada Abi Darda radhiyallahu anhu, Nabi kata, laisal mu'min bitta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-bazi. Hadis yang kedua ni rawahu Tirmizi dan Ahmad. Tirmizi dan Imam Ahmad kata Nabi kata, laisal mu'min, bukan daripada orang mu'min, bit-ta'an. Orang ta'an. Ta'an ni orang menikah. Caci lah. Nabi kata, bukan orang mu'min lagu tu. Wala al-la'an. Dan bukan juga orang mu'min. Orang biasa yang melaknak lah. Bukan juga. Wala al-fahish. Bukan orang keji. Wala al-bazi. Orang berkacau. Uduh. Bukan. Nabi kata, bukan orang mukmin. Nak ayat apa ni? Nak ayat kata, bukan daripada sifat-sifat orang mukmin yang sepenuh iman. Kalau suka mencaci, mencela, menuduh, mengaibkan orang, melaknatkan orang, makikan orang, menjatuh kehormatan orang, itu bukan daripada sifat orang mukmin yang sempurna iman. Kalau kita nak pada orang jadi orang mukmin yang sempurna iman, kena mengelak daripada amalan lah ni. Nah, caci, maki, menuduh, mengaibkan orang, jangan. Bukan daripada sifat orang mukmin yang sempurna. Jadi hadis ini nak wayak apa? Salah satunya nak wayak kata, neraca esok tu ada. Mizan nak timbang amalan kita esok tu benar sungguh, benar hak. Dia timbang ada berat ada ringan. Pas penama yang boleh berat timbangan kita, akhlak molek. Akhlak molek. Subhanallah. Dan Nabi wayak ni akhlak-akhlak buruk tu benda yang bawa wi iman kita tak sempurna. Akhlak buruk. Nah, di antaranya suka maki, suka menyicir. Nah, suka menuduh, na'udzubillah min zalik. An Abi Darda radhiyallahu anhu, Nabi kata, innal 'abda, sesungguhnya seorang hamba, iza la'ana syai'an, apabila dia melaknat sesuatu, sa'idat al-la'natu ila sama, maka laknat tu naik ke langit. Nabi kata, dia melaknat tu, baik melaknat pada mulut dia, Nabi kata laknat tu naik ke langit. Fatughlaqu abwabus sama' dunah. Bobo naik langit nak tak leh. Pintu langit dikatuk. Summa tahbitu ilal ardi. Bobo katuk naik tak leh. Turun ke bawah. Kelima laknat ni. Turun ke bumi. Fatughlaqu abwabuha dunah. Mari bumi. Oi katuk pula pintu bumi. Turun tak leh. Mana buat lagu mana? Summa ta'khudhu yaminan wa shimalan. Nabi kata, kama dia kelima anak tu di kanan di kiri. Mutah. Naik kat atas leh. Turun bawah tak leh. Lepas tu bawa kanan bawa kiri. Cari nak turun eh. Ta'khudhu yaminan wa shimalan fa iza lam tajid masaghan. Apabila tak ada tempat turun. Jadi kelima anak nak turun tak leh, tak ada tempat nak turun.
Raja'at ilal ladzi lu'ina. Maka dia pergi pada orang yang ialah anak tu. Kalau dah turun-turun pergi pada orang yang ialah anak tu. Fa in kana ahlan li zalik, kalau orang tu kena. Ayo cari ya, cari. Kalau kelimah tu kena, ada orang yang anak tu kena, turun situ. Wa illa raj'at ila qailiha. Kalau tidak, klik pada orang kata. Puyalah anak ni, Nabi kata yang naik langit tu. Itu langit kata. Tertutup naik tak boleh. Turun bumi, bumi pun tutup itu. Oh, mutasyari. Kalau tu kena tepat, ada tepat tak apa. Pergi pada tepat kenal anak tu. Tapi muka kata ni tak ada kena kak. Klik ke biar. Klik mutar, klik makan ke diri. Ya. Ha, ni kena beringat. Kena beringat. Ha, dia kak, ya, tak, cari cari tuan tak temu kak. Klik mari cari tuan orang yang kata tu. Na'udzubillah min zalik. Na'udzubillah min zalik. Atau mana fa illam tajid tariqan aw mustaqirran, nah mustaqarran, raja'at li syai'al mal'un. Ada tempat pergi, pergi klik pada benda kenal anak tu. Kalau dia mustahak terima lah anak, tak apa, klik pergi tuai ya. Tapi kalau tak mustahak, hok kata tak mustahak, klik pada tuai orang hok kata. Na'udzubillah min zalik. Allahu rabbi. Ni. Jadi apa yang kita apa nama ni mengaji belajar pada malam ini, sama ada ayat Quran saat ni dan hadis-hadis, banyak hadis saya baca saat ni tu, sengaja leh maksud hadis mula-mula pertama kali saat ni kata Nabi Allah Taala hantar mari nak menyempurnakan akhlak. Maka akhlak ni kita dok mengaji dah hadis-hadis Nabi dok ayat tu kata salah satu daripada tua ciwat bagi sempurna iman. Nabi katakan ada satu hadis lagi kata akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Orang mukmin hak paling sempurna imannya orang hak molek akhlak. Maka salah satu akhlaknya akhlak hak berkait dengan mulut kita. Mulut ni. Nah, mulut kita ni. Guna tak kena dia panggil akhlak tak molek. Nah, sebab itulah Nabi kata kerana Nabi kata man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. Siapa yang beriman dengan Allah, beriman dengan akhirat, falyakul khairan, maka adalah dia kata hak molek. Aulia semut, kalau tak molek tu dia sudah. Mana tahu kelima hak kita buat tubik tu dia boleh menjahanamkan seseorang masuk jatuh dalam neraka. Tapi kalau kelima, kelima hak molek, kelima hak tu redha, dia bawa seorang tu darajat tinggi di sisi Allah Taala. Tapi kalau kelimah dia hak tu tak redha, maka dia boleh menjahanamkan orang tu jatuh neraka dengan sebab percakapan dia tak molek. Di antaranya kelimah laknat saat ni tak boleh kita guna, tak boleh kita bawa. Nah, jangan kita mudah-mudah dengan apa lidah kita suka melaknat, suka maki, suka menuduh. Nah, itulah apa yang kita boleh apa nama ni muzakarah pada malam ni dah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menafa'kan apa yang kita ambil pada malam ni. Jadi satu apa nama ni, satu amalah, nah satu amalah, nah amalah amalah kita bawa saat ni, amalah nak jadi hubungi di antara kita tu molek. Nah, berdasar pada Tuhan kata innamal mu'minuna ikhwah, orang mukmin tu bersaudara. Nabi waktu dia pergi ke Madinah tu, lain pada dia buat masjid tu, dia ikat. Ikat di antara orang muhajirin dengan orang orang Ansar wikemah. Wikemah apa? Wikemah atas dasar hubungi saudara. Kemah atas imi. Walaupun orang tak serupa. Orang ni boleh jadi kulit hitam, orang ni boleh jadi kulit putih. Kecek bahasa boleh jadi tak serupa. Tapi Nabi ikat boleh dengan sebab sama-sama jadi orang berimi. Nah, sebab tu mari innamal mu'minun ikhwah tu. Nah. Ah, tiga nak bina masyarakat hok pasal duk menyaci, duk menuduh, duk maki, duk melaknat tu tak leh. Nah, bina atas dasar imi, berkasih sayang. Nah, jaga tak wi duk maki, tak wi duk deki, tak wi duk paling belakang supaya ada kasih sayang di antara satu sama lain itu
satu daripada benda yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maksudnya cukup pada tu pada malam ni. Mudah-mudahan Allah Taala bagi manfaat pada kita semua. Wallahu taala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Ustaz.